Inilah anak-anak muda yang akan mencipta sejarah di masa hadapan sebagaimana ia telah mewarisi sejarah gemilang sebelum daripada ini. Kerana inilah pemuda. Sebagaimana yang disebut oleh para syuara, ahli-ahli syair, laisal fata man qala abi kana, ataupun laisal fata man yaqulu kana abi, walakinnal fata man yaqul ha ana za. Bukanlah pemuda, bukanlah pemuda yang hanya berbangga dengan sejarah silam yang dicipta oleh generasi yang terdahulu, yang terdiri daripada ayah-ayah mereka, yang terdiri daripada datuk-datuk mereka. Tetapi yang dikatakan pemuda ialah mereka yang bangun, mendepuk dada, mengatakan inilah kami yang sedang merangka sejarah baru untuk masa depan bagi umat ini. Saudara, kita bukan saja berbangga dengan sejarah yang telah dilakar oleh generasi sabiqun al-awwalun, yang telah pun melaksanakan tugas mereka, yang telah pun menjalankan amanah mereka, mewariskan perjuangan suci itu kepada kita anak-anak muda pada hari ini. Mereka telah menunaikan tanggungjawab mereka. Mereka telah menunaikan amanah mereka. Yang menjadi persoalan kepada kita hari ini ialah bagaimana pula kita yang menyambung baton perjuangan yang ditinggalkan kepada kita. Apakah kita mampu untuk melakarkan sejarah gemilang sebagaimana sejarah gemilang itu dilakarkan oleh golongan yang terdahulu? Ataupun kita nanti wal'iyazubillah, na'udhu iyazan billah, mengkhianati perjuangan Islam ini, memutuskan mata rantai perjuangan Islam ini, mengabaikan tanggungjawab dan amanah yang telah ditinggalkan kepada kita. Wala'iyazubillah. Minta-minta pemuda yang hadir pada hari ini bukan begitu sifatnya, insya Allah.